Tio ya, sudah hoi. Ini ada apa rawanya? Wah. Klip bara kalau nai nambo ya. Boro pai ti se. Restoran tharam ini se. Dop kathau guys. Tadi bapak ayam yang dekat kita lah nih. Yang dekat kita lah nih, bapak sor lah nih. Tapi kiri sa. Oh, sotaye mara ha bung. Tapi sotaye. Bezal se. Hey guys, welcome back to my channel once again. And channel apa ikam? Aku nu nanau. Thumbnail nai le sih ha. Macam video nai, macam blog. Kau bro FM ni channel ni kita video pay dong. Lepas share aja mana video sih kau. You guys keep watching. No. Hey, charge me. Nu nai sasu. Nai tu nis kau. Jom kita oh invite lau sih. Bro lu thang sah. Jom kini tu sih skuti bing kita tharau kah. Nai thami bezal kah. Kah tu sah sih kah sih tu nai. Oke, tung dia lah biasa. Skuti main sana tu lah. Nah, kalau memang kita tung sah, oke. Skuti revelation ni. Kali helikopter. Oke. Helikopter helmet lah, kau. Agar tu lah, leh helmet leh je ke bermas sis kah ya. Clock kah ne, bis kah ne, berhong leh. Oh, ada ke? Bro mana na, no. Tolong apa itu, apa? Pula, memang ke? Helmet, oh ni marong kah, jadi nama dia tu ri. Je, bom jadi ya. Kami pun ni apa flavor ni, kau makan orang sahaja kau tahu sahaja ni tu. Ni aku around nine tahun na, around nine tu aku garis bay, skuti kahilin nak kerja macam ni ke kahilin ke? Skuti kahilin aku, mungkin kan cakap boleh flavor ni, oh cuma ni. Apa kerja cakap orang ni kecil ni Bruce Post, pemata sama iya. No, simak oke komen kahilin ni, kerja cina ada Bruce Post sila sila tu. Asta, mai tengok nak kita leh, no, you have to drive carefully. Mami ke boleh ajang cini para kah we lama dia macam sa lirik stone lagi. Main sa bawa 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 macam. Citizen terus masuk bagi yang like always. Tahu ke apa bawa ni sama jas kade. Tahu ke. Bro FM ni pen mi awal. Cuma naik ke nama lap ni nama ke. Aku masih tu kan cepat loh aku buat tu. Oppo. Saka ni mah, mubo pro body line ni mana saka mah bo, ya mah. Okay bro, mau jenis apa tu? Mungkin garis salah yang tang tu. Jadi jenis apa thar nang mi sami? Thar ke mai thawiar bo, masa, uno sami aku. Beri untuk garis mai uno sami aku arbo jenis apa? Nau naik dalam dina. Betul ya, last moment. Gori ro, kau ini dah malam maafkan tu ya. Mai dulu ya, yoha yoha. Mungkin gari harpo mai ha, harpo shooting kena ini sah. Iba te 2000 extra angsa anak tu. Eh 2200 extra angsa ni, 2700 per day 200 kilometer jalan mui wajib. Wabra, wabra. Tiada restoran, hoi. Real sih, tapi. Nada apa rawan? Tiada orang cantik. Ayo, galak di. Bocah guru, bocah. Beli apa? Beli apa? Beli apa? Cukai je, skuti besar, kengah. Tumbal apa lagi? Hai, tu. Helmet security kau tak? Helmet semua. Guys, jangan kan serah, tapi je taro. Mana sih ya?
health lifestyle ko kare kick start with Zama and Imaha diesel la ne petrol dane ho de zal ha ska bo bung dina tha ma ke petrol mang thi ba ta ke diesel ma sie ma ni petrol dane lai tham de zal ka hoi body ko respect ko ko ta sadi don't tell like this I hate you I am not your friend. Don't be like this, okay? Hello, ma. Kela ma, makro. Sungle skuti besun jana jaga kat tungsa. Sungde la wele. Mane tomi ro. Red light pun di tu second tung kami ma thang jaga. Lama ro le ma kau. Tor tak bisa nih kari potong bayar pinting apa. Tung sa dalam. Sudah ma pernah berkeliling lagi sungsa na. Diesel boy. So shooting spot. Rowola ne to. Roke plane kin thome ne thona ke. Rowo. Bo bola ba. Ke fast sin la ni do tau chu. Ne ne de. Mo ke entrance na be khu phe mo intro an. Baru tema tuh mi mangka hal ya. Jangan fokus kali tuh mi. Nacar me oleh tuh mi mah. Ah jangan deh lagi ki paroma tuh mi mangka. Kamu apa? पे वो लोग चेक कर रहे हैं सीन कैसा रहा ना जाके सीन डायरेक्ट आ सिस्टर सिस्टर बेजाल से इसका बेजाल से यो जांग बो यूंग रहो डिस्टर्ब किया था भाई मेरा Hang ma tong ja. Bo gu ro bang ji gong bang se. Aw, sao thay ye, sao thay ye, sao thay ma re ha bang. Tae sao thay ye. Jaga aktor FM bro Cokma Dalam Cokma Plus gua sebenernya Bin vitamin lo apa bisa vitamin emang kelahan mah kelahan mah kau tahu sah Pasti pale pairar bo asta bo bro kurang so gidi oi ma ha Ekdom nois polis sanjin Okay teren chin next spot tham bi nai we are going to our next spot that will be playground So do not skip the video and do what Bo koi tham ma la ma to thom ro le se ra o se ra pra ha Au ro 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 ma la ma Sula si pina mi Samo pa yenu pokoro sa fayde Tere brira man Lama sro proyet hi na Tunde na bhe Chono location sa hi amos eh Jeko pina kin photo to nema opposim hi amgo Nema le ya Toke color smoke Ake is kampo la tumma ba Sao nerde ta Color smoke try hi na eh Bo filo la nena Sera ake Ima ha klomi Chungle skuti ma kake bake Thar ro ma kake Yang dia baru sera aja.
Wati wanita mi. Apa bawa wati? Sese pun nene thar mi yo. Re fill sini jal. Wati faham? Cuma macam, ar macam apa ya? Baba, nung football thum de. Thum nahi ho kya abta. Khatam ho jayega. Jaldi karne ke liye bolo. Itna garmi lag raha hai. Ma ha jab football tak le hum. Le jaal ke. Bahut bada ho. Bade ho. Hum bhi duran de. Guys. Tawo chini. Transport juga ya. Kerabu. Highway lah, ni pun dek ya. Bukan apa. Kaki pagar ayam yang dek kita lah. Yang dek kita lah ni pun tak sol lah. Tapi kerisah. Konsep bezal sih sekarang, ekdom bezal. Dengke, abu berenah tangi approach kiri nak kepen mah. Abu berikau bang dengke. Apa background? Hap cabi berkil tu. Ini pada no, ada ikat cabi ada ikat naik moye je. Lo beri tina thane siapa kau ke? Naik tunis kedai. Nedo apa tu? Nedo. Nedo. Baik tu, baik tu. Deja alsi nu, nalen no. Macam mana tu? Okay, location shift. Time saka sare ha almost 5 or light ana. Rowa clip bar akala nai nambo ya. Boro pai pi se restaurant thara bhi nai se dop kathau guys. Color smoke try kene ja. Go. Come on, come on. Come on, Yong Dike. Yong Dike, go. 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 Asudah? Kau color favorite pun ya le? Sera, agak next move.